Mhm. Okey. Okey, satu oh, minit. Mungkin uh, kepada sahabat-sahabat dekat YouTube channel Live Chat. Kita ada Live Chat sebenarnya dekat YouTube channel. Okey, bagi yang dekat Live Chat uh, kalau nak bagi saya nampak nama anda kena komen lah ha, kena buat thumbs up ke kena type something ke bagi salam ke nanti kita nampak Okay Dr. Hmm. Ashraf Dengar, jelas tak suara saya? Okay. Dengar jelas? Hmm. Dia putus-putus sikit suara Dr. Ashraf. Okey. Ha, okey. okey, Najih ada Muhammad Syafiq. Belajar ni macam mana buat ni? Boleh kan? Ya? Okey. <laughs> ha. Hopefully clear and sound. Some, Sometimes connection. Ah, ha. connection Dr. Sh uh, okey tak? agak-agak setakat ni sebab saya pakai ni je tak ada unify apa so hopefully okay lah. Sometimes dia tengok juga, sometimes ada certain time okay, ada certain time uh, tak apa nak smooth. Okay. Okay kita ada uh, beberapa sahabat lah dekat YouTube channel yang mungkin tengok live kita punya ni tapi tak apa. Mungkin pengisian yang kita share pada petang ni Uh, bagi mereka yang tak sempat nak tengok uh, live ni dia boleh tengok kemudian lah dan kita akan bagi link nanti. Okey doktor. doktor okay. uh, ready. Okey. Boleh boleh semua. <laughs> uh, setakat ni dah 3 hari dah oh, sorry, hari keempat dah ni sebenarnya. Saya buat apa? Uh, live talk lah. Uh, so 3 hari sebelum ni lebih kepada Industri takaful lah dan juga insurans So hari ni berbeza sikit lah kita punya tetamu ni Tapi walaum macam mana pun dia masih lagi tak larilah tajuk uh, Mengenai sakit ni still lagi relate dengan kita, saya uh, punya industri lah uh, iaitu takaful Okey, sebelum tu saya ingin perkenal lah eh, uh, Nama tetamu khas kita pada petani Adalah Dr. Muhammad Ashraf uh, Bin Ustam Beliau merupakan mesyarah lah eh, uh, doktor di uh, satu uh, institusi pengajian awam di Malaysia. Uh, Okey, saya rasa kawan-kawan kita dekat YouTube channel dah ready kot. Okey, Doktor. Uh, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, uh, terima kasih kepada Doktor kerana sudi luangkan masa lah. Sebab saya tahu walaupun dalam MCO ataupun PKP ni, saya yakin Doktor agak sibuk lah dekat rumah kan. Uh, tak ada beza kot saya rasa Doktor dengan uh, MCO Ataupun tak MCO ni nah, Dan untuk pengetahuan kawan-kawan dekat live ni Doktor ni sebenarnya jiran saya, so, rumah dia tak jauh lah tapi <laughs> uh, Lately ni dia agak, agak banyak bagi input lah eh, kepada masyarakat kita uh, Mengenai uh, COVID-19 ni Okay sebelum kita pergi kepada topik COVID lah Saya nak Doktor just introduce uh, Doktor dulu Mungkin uh, uh, personal doktor dan juga mungkin boleh sentuh sikit lah tentang Kerjaya uh, doktor sebagai seorang syarah dan juga doktor lah Sila Aziz Okay bismillahirrahmanirrahim si. okay. uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Encik Syahid uh, Dan juga rakan-rakan uh, viewer Sama ada di youtube channel ataupun tak pasti ada ya. buat di facebook ke ya. Uh, Alhamdulillah saya ucapkan terima kasih lah atas jemputan untuk ke sembang-sembang uh, MDRT ni. Um, mungkin sikit perkenalan dari saya. Saya Muhammad uh, uh Syarul Sam, uh, hmm. di Jabatan Sains Pemakanan di UIA, UIA Kuantan. So specifically di kuliah Allied Health Science ataupun uh, Sains Kesihatan lah. Um, background saya uh, PhD dalam Biomedical Science ataupun Sains Perubatan di doktor saya itu doktor PhD lah dan bidang master saya ialah dalam sains kesihatan um, uh, saya lihat waktu tu ialah berkenaan dengan toksikologi dan uh, saya punya degree ialah dalam bidang medical lab technology so mostly saya ni uh, bidang saya lebih kepada nilah bayi perubatan uh, diagnostik uh, so kalau waktu degree tu mostly uh, kerja akan berada di lab lah di dalam Aqmar Um, so sekarang ni cuma peliknya kenapa saya sepatutnya saya berada di departemen biomedik lah di UAE tu cuma mereka import saya masuk ke dalam departemen uh, sains makanan kan, untuk ajar all those uh, subjek berkaitan dengan basic medical sciences uh, sebab kalau kita di bidang sains kesihatan ni semuanya akan belajar uh, subjek-subjek macam uh, basic contohnya microbiology, uh, apa ni immunology semua yang agak apa sama seperti mana bidang-bidang uh, nursing ke optometri semua akan ada basic tu. Jadi semua tu adalah uh, subjek yang saya boleh ajar. Jadi dia minta saya berada dalam department tu untuk ajar semua ni dan juga ada sikit elemen tentang nutrisi lah. Ha, okay. So tu sikit uh, apa, latar belakang saya. Kenaan COVID pula uh, untuk saya put disclaimer lah. Uh, saya bukan doktor perubatan jadi saya bukan frontliner. Um, cumanya berkenaan dengan virus, tentang diagnostik, cara identify, semua tu masih dalam saya punya bidang. Um, cuma berkenaan perkara klinikal, apa treatment spesifik di hospital tu saya tidak terlibat secara langsung lah. Uh, tapi uh, dalam masa yang sama saya ada juga dalam perbincangan dengan rakan-rakan lain uh, yang bergiat dalam, sebagai frontliner uh, dan juga bidang saya MLT tu, Medical Lab Technology juga adalah uh, bidang makmal yang mereka, golongan yang akan uh, diagnose tu jadi saya juga ada sedikit theoretical knowledge dan waktu practical lah so uh, dalam masa yang semua juga uh, waktu saya buat degree dulu uh, memang saya diagnose uh, virus lah tapi waktu tu virus lain saya gunakan virus rotavirus satu virus yang pun ni dia akan jangkiti anak-anak yang buat dia diarrhea dan sebagainya menggunakan teknik PCR juga. So dan saya akhir sekali saya adalah jiran kepada Haji Syahid Ah betul lah. Cerita ha, <laughs> ha, sedikit, -sedikit dia, dia punya background. Hmm inyalah okey terpanggil saya untuk jemput Datuk Ashraf ni sebab dia ada buat apa satu effort dah untuk menceritakan macam mana Uh, corona virus ataupun COVID-19 tu uh, apa ni boleh merebak sehinggalah okey me menyebabkan dia apa uh, ada infection kepada saluran pernafasan kita dan sebagainya. Sebab tu saya dipanggil lah eh, untuk jumpa doktor untuk konsian sikit pada petang ni. Hmm. Okey doktor. Uh, kalau kita tengok eh beberapa Uh, virus yang sangat berjaya Yang sangat ber, berbahaya lah eh, Sebelum ni iaitu hmm. macam Ebola Pada tahun 1970-an Lepas hmm. tu lepas Ebola tu Timbul pula virus Nipah Kan Lepas Nipah hmm. tu ada pula virus SARS Sebab SARS ni saya rasa uh, okey Lepas SARS tu pada tahun 2002 lepas tu ada pula H1N1 sebab H1N1 ni hmm. Bila saya tengok rupa rupanya dia adalah Salah satu wabak yang menyebabkan Kematian yang sangat ramai Hampir 300,000 hmm. ribu sebenarnya H1N1 eh. Kemudian lepas tu ada bird flu pada tahun 2013 dan ADN ada COVID-19 pada tahun 2019. So dah uh, kita tengok ni trend ni, maknanya makin lama makin wujudnya banyak wabak-wabak yang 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 terjadilah. Okey, doktor, uh, mesti ada orang yang tertanya, macam mana dia benda ni berlaku? Wabak ni berlaku timbul sebab kalau kita tengok pasal COVID-19, dia bermulanya dari dekat Wuhan daripada hmm. apa ni aktiviti penduduk sana yang uh, dikatakan makan apa uh, makanan eksotik kan. contohnya kelawar ular dan sebagainya kan dan sedangkan diorang ni dah makan beratus beribu tahun sebenarnya bukan hmm. bulan 12 2019 saja dia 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 makan <laughs> makanan eksotik tu kan tapi hmm. macam mana dia boleh mula timbul benda ni ataupun benda ni su mungkin sudah ada dulu tak merebak ke hmm. macam mana apa pandangan doktor mengenai benda ni Okay, uh, waktu ni saya cerita yang based on yang kira hmm. Saya tak nak bawa lah yang konspirasi yeah, yang betul. apa semua tu uh, Kita nak ambil yang, yang, yang sahih lah So uh, saya pun uh, tak nak ambil yang konspirasi lah. semua uh, Sains dan juga um, apa yang ada dalam jurnal artikel yang telah ditulis uh, Saya nak refer pada jurnal artikel yang pertama tulis Berkenaan Coronavirus ni okay. Jadi awal-awal masa ditulis dalam tu Kes pertama berlaku pada tahun 2019 di awal Disember lah dalam early Disember. So, waktu tu berlaku tiba-tiba ada a few cases of pneumonia punya symptoms dia sakit nak apa sesak nafas batuk dan juga dia sakit pekak. Jadi bila pergi ke hospital, doktor akan analisis um, those viruses yang boleh menyebabkan penyakit begini contoh influenza. Hmm. Uh, and then ada dia tengok juga SARS dan uh, bila dia tengok antara apa ni analisis dia digunakan itulah RT PCR yang mana yang sangat accurate lah cuma bila dia buat tu dia tengok eh semua negatif so ni virus apa ni kan so simptom dia untuk certain virus yang macam tu tapi tengok bila buat buat apa analisis tu bukan virus demikian jadi lepas tu yang um, bila dia semak balik semua ni suara so, dalam sadi tu dia kata Orang yang pergi ke hospital yang ada simptom uh, macam pneumonia so, ni, sesak so, nafas yeah. dan juga dia demam. Uh, dia punya tengok history dia kebanyakannya pernah pergi ke apa nama Wuhan tu? Apa Wuhan? Sorry, uh, ada satu market seafood market. Okay. Uh, ah yeah. uh, ya yeah, market seafood tu yang mana juga jual live animals. Uh, okey jadi uh, bila dibuat begitu, dan uh, dihantar pula ke National Health Center di China dan dia semak uh, virus daripada sampel daripada setiap patient tu jadi 8 okay. orang sama simptom dan history dia juga dia pernah pergi ke pasar tu bila dia buat genome sequencing ha, ini benda yang lebih detail lah genome sequencing dia tengok DNA pada uh, virus yang dia dapat daripada sampel pesakit tu dia okay. buat dia tergolong dalam beta coronavirus Uh, dan waktu tu dinamakan okey virus ni adalah virus coronavirus iaitu satu family dia keluargalah. Okey uh, virus ni juga keluarga dia yang sama ahli keluarga ni ialah macam SARS tadi yang Said sebut kan. MERS pun coronavirus. Ya okay. yeah, MERS. Uh, bila dia Betul. buat tu dia ada dia ada satu konsep uh, dia ada satu teknik dia panggil phylogenetic tree. Dia buat macam kalau kita pernah buat pengklasan tree pengklasan tu tree uh. macam keluarga kita siapa okay. siapa tu. So dia berasal daripada Kelawar. So dia yang yang dia punya origin. Okay. Tu. So cumanya dalam paper tu dia dia kata begini. Ah uh, okay, even tu dalam berita ada kata dia jumpa kelawar di pasar tu. Tapi paper okay. yang yang uh, umumkan tu dia kata tiada kelawar di situ. Cuma nya hmm. uh, yes betul origin dia asal daripada kelawar sebabkan dia punya uh, keluarga tu. Tetapi hmm. uh, dia ada satu intermediator maknanya binatang yang menjadi perumah yang daripada Kelawar tu mungkin kena dekat burung sebab dekat dalam seafood market tu ada juga jual burung ada juga jual mamalia lain yang mungkin itu yang bila dia orang pergi ke pasar tu dia beli dan dia pula dapat okay, so tadi soalan Haji Syahid tadi ialah sekarang ni benda tu dah lama ke apa ya yeah, most likely dia memang dah ada dalam Kelawar dah lama tapi somehow dia transfer to another intermediary oh, okay. host orang pula pergi beli dekat pasar tu somehow dia pula dapat. So uh, so akhirnya dia jadi sekarang dia dah jadi human to human transmission. So ada certain times viruses dia di, di, di dalam haiwan tertentu saja tapi due to several reason dia boleh pergi ke haiwan lain, haiwan lain yeah. pula ya. boleh transfer kepada kita. So itu lebih kuranglah cerita cerita dia lah. Okay. Okay jelas doktor. Alright. Uh, okay soalan selanjutnya Doktor. Uh, okey proses saringan eh. since ialah uh, kita kita ni dalam dalam keadaan apa ni ramai uh, kata uh, PUI tak person under investigation yang akan melalui proses saringan boleh tak doktor share sedikit macam mana proses uh, saringan COVID-19 ni dijalankanlah uh, Terutamanya okay. daripada pihak KKM Okay, so sekarang ni apa yang teknik gold standard ataupun uh, teknik yang paling kira boleh kata apa, sahih lah yang digunakan hmm. ialah uh, reverse transcription, real-time hmm. polymerase chain reaction ataupun singkatan dia RT-PCR. Okay, RT-PCR ni adalah uh, teknik untuk kenal pasti virus tu. So hmm. apa yang dia pasti ialah dia kenal pasti DNA, uh, RNA iaitu komponen hmm. genetik hmm. untuk hmm. virus yang menyebabkan COVID ni. Okay, so mm -hmm. itu cara yang dia buat, So dia guna lah, dia buat lah apa, um, nama uh, method tu dia guna satu mesin nama dia thermal cycler. So cara mm. dia um, sebelum dia buat guna thermal cycler tu apa dia buat ialah dia collect sampel lah tu yang kalau uh, pernah tengok apa yang doktor akan ambil daripada hidung That's ataupun mm -hmm. daripada swab daripada tekak mm, lah. Sebabkan virus ni dia akan uh, dia akan jangkit bahagian tu so kalau strain hmm. dijangkit ialah apa and uh, lower respiratory lah itu sebab kita hmm. nak tengok simptom simptom dia tu ialah simptom pernafasan batuk hmm. bok, lepas tu sakit tekak dan paling teruk dia sesak nafas lah hmm. jadi doktor akan ambil swab sampel tu dan gunakan satu alat macam cotton bud ha dia, hmm. dia cocok sikit dia ambil so dia hantar ke makmal so makmal nanti uh, dia akan analyze sampel tu menggunakan RT PCR so sekiranya ada RNA untuk coronavirus, uh, mesin thermocycler ni boleh detect. So dia mengatakan okay, dia ada virus tu dan uh, it positif lah untuk orang tersebut. So saya nak tambah cuma satu, sekarang ni kalau pernah anda pernah dengar orang kata rapid test kit. Mm ha. -hmm. So uh, rapid test kit ni, um, apa ni KKM dia somehow dia tak, uh, dia tak agree penggunaannya. So apa beza rapid test kit dengan RT-PCR? Ialah rapid test kit. Satu dia cepat lah ha, tapi yang tak bagusnya kerana cara dia uh, teknik dia analis lain. Kalau RT-PCR hmm. dia terus identify virus kalau okay. rapid test kit ni dia identify antibody yang kita uh, hasilkan apabila badan diserang virus. Oh. Cumanya bila antibody ni dia tak perlu guna rapid test kit ni kita boleh gunakan uh, bad side maksudnya kita boleh, macam kalau pernah tengok ujian air kencing contohnya. Okay. Dia boleh buat dalam bentuk yang mobile lah. Oh, kita panggil point okay. point of care, POCT uh, punya test. So kita titiskan mungkin darah. Nah, di sini dia ambil swab lah, dia ambil darah untuk kesan antibodi. So okay. tapi kenapa dia tak boleh nak dipakai walaupun dia cepat? Sebab dia hmm. tengok pada antibody production. Jadi oh. uh, seseorang tu kalau katalah dia, dia diserang, virus ada dalam badan tetapi okay. antibodi tu tak produce lagi. So nanti bila kita gunakan apa rapid test kit ni dia boleh mewujudkan satu keadaan dipanggil false false negatif. Ah dia negatif oh. tu result tu kata tak ada bukan sebab kemungkinan hmm. bukan, bukan sebab tak ada virus tapi antibodi okay. tak cukup lagi hasil untuk uh -huh. dia apa test tu kesan. Jadi okay. sekarang sekiranya anda nak pergi ke hospital pastikan nanti hospital tu dia gunakan uh, PCR lah yang harga dalam 500 600. Uh, melainkan hmm. kalau doktor sendiri cakap okey kita pakai rapid test kit lah. Ah uh, lagi jang. itu adalah atas konsultasi daripada doktor. Uh, dia ada ada a few examination lain yang membolehkan dia gunakan tu itu boleh proceed. So kalau mungkin uh, nak nak share itulah antara perbezaan So sekarang ni yang digunakan ialah RT-PCR yang harganya range dalam 600 to 700. boleh ni ha, 700. Masuk juga yang buat apa drive through test tu dia, dia menggunakan yes. teknik yang sama lah. Yes. Ha, kalau dia tulis tu RT-PCR, mostly saya nampak kebanyakan macam KMC ada drive through. Drive -through. mostly dia tulis RT-PCR teknik. So bila tulis macam tu insyaAllah tak ada masalah. Hmm. Okay. Doktor, Uh, berkenaan dengan uh, ujian saringan ni so andai kata contohnya katakanlah uh, seorang pesakit ni memang dia positif covid lah uh, selepas disahkan pulih, disahkan pulih, so adakah uh, beberapa ujian saringan perlu dibuat lagi dalam tempoh tertentu untuk memastikan memang betul-betul uh, bebas daripada covid sebab kadang-kadang kita ada terima maklumat, mungkin betul tak betul lah uh, yang dah pulih, tiba-tiba test lagi sekali masih lagi ada walaupun status statusnya pulih lah apa pandangan doktor hmm. berkenaan dengan benda okay. tu? ok, kalau uh, dia prosedur daripada KKM dia memang ada bila dah pulih, hmm. dia dibenarkan pulang, dia akan ada follow up lah dia akan ada follow okay. up untuk analyze juga menggunakan teknik yang sama RT-PCR cuma tempoh hmm. tu saya pun uh, okay. tak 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 berani nak hmm. sebut bila dia punya hmm. spesifik uh, mungkin sebab okay. dia sometimes dia update lah dia. Uh, hmm. tapi dia itu boleh rujuk kepada KKM prosedur hmm. tapi memang uh, yang saya sedia maklum memang dia akan ambil semula cuma hmm. saya risau uh, itulah tempoh yang tu saya tidak pasti berapa okay. tempoh lama dia akan panggil itu hmm. based on jurisdiction daripada mak -mak tersebut lah. cuma dia akan pastikan untuk detect sekali lagi Uh, untuk pastikan dia free uh, negative result from any um, COVID-19 punya virus lah. So yes, okay. so to answer that question, dia akan pastikan clear a second negative result of the virus Okay, jelas. Okay, kepada kawan-kawan kita yang dekat live chat ni, kalau ada soalan boleh tanya dulu. Nanti saya akan baca soalan tuan-tuan uh, perempuan selepas habis kita punya sesi kejap lagi lah. Okay, Doktor. Uh, kita masuk kepada yang yang lebih mendalam sikitlah. Hmm. Okey, since kalau kita tengok dengan keadaan sekarang, uh, virus ni terlalu mudah dia transfer daripada satu individu kepada individu lain. Hmm. Kan? Kalau kita tengok kan dia punya uh, uh, apa ni proses jangkitan tu yang menyebabkan kita pun sebenarnya walaupun kita tak keluar rumah, still lagi kita rasa panic sekarang ni kan. Mungkin doktor boleh share sikit kan uh, bagaimana proses jangkitan berlaku daripada seorang individu kepada individu lain dalam bahasa mudahlah untuk uh, hmm kita fahamlah okey em um, pertama dalam apa jua apa ni jangkitan uh, benda pertama doktor dia akan identify dia punya itulah dia menjangkit kawasan yang manalah so for oh right. example dalam kes ni uh, oh lah. coronavirus ni um, dia jangkitan ni berlaku di paru-paru So, most likely dia punya dan dah confirm lah. Dia punya transmission would be through sistem pernafasan, Iaitu okay. bahan yang keluar daripada bersin ataupun daripada batuk seseorang tu lah. Malah kalau seseorang tu bercakap pun dan dia terjangkit okay. dalam air droplets ataupun apa, titisan, titisan air yang kecil tu dalam wow. dia punya luar tu dia ada contain uh, virus tersebut. Okay. Maka that's why bila sebut apa social distancing tu A minimum of 1 meter punya distance Sangat penting Sebab sekiranya orang tu bercakap Dalam jarak 1 meter Dia punya titisan air tu boleh Pergi sejauh tu lah Tetapi sekiranya orang tu batuk Dia boleh go further beyond that Dan disebabkan itu jugalah Bila orang tu bergejala sahaja Dia ada je simptom Dia wajib untuk pakai um, Mask dan sebenarnya patut langsung tak keluar lah Dan sekiranya dia batuk dia perlu uh, batuk ke dalam apa-apa uh, Pelipat kita punya lengan tu Jangan batuk sesekali Batuk oh. ke, ke tangan lah Sebab okay. apa um, Transmission ni tadi satu melalui air, dro air droplet kecil tu yang mengandungi virus Satu lagi uh -huh. ialah Katalah dia tu batuk Ataupun orang tu batuk pada tangan Orang yang terjangkit okay. tadi dia sentuh pula Pada permukaan line, yes. mm -hmm. Virus ni dia boleh stay pada permukaan tu Dan orang lain pula dia sentuh pula permukaan yang tadi dah ter tercemar katalah kalau sebelum ni tak ada PKP kan orang bekerja mm -hmm. masih bekerja dia berkongsi mm -hmm. apa sepana ke apa-apalah alat tulis ke pegang mesin printer yang sama mm -hmm. pegang door mm -hmm. handle sekiranya ada dan orang tu pula yang sihat tadi dia tersentuh muka especially mata hidung dan mulut mm -hmm. dia boleh terjangkit melalui itu juga so itu two way of transmission dan the other one is uh, dia ada sentuhan fizikal dengan orang yang terjangkit lah konsepnya sama lah, orang yang tadi terjangkit tu eee. mungkin badan dia dia dah sentuh macam-macam kan so orang boleh terjangkit melalui uh, tiga cara transmisi tu, so it, itu cara dia punya jangkitan lah hmm. so apabila dia dah, dah attack kepada individu tu uh, boleh doktor share sikit lah, macam mana dia punya tindak balas kepada uh, virus tu kepada kita punya sistem pernafasan dan juga mungkin hmm. kepada uh, sistem dalam badan kita lainlah sebab kalau kita tengok uh, majoriti yang meninggal dunia lah disebabkan oleh COVID ini majoritinya uh, yang mempunyai latar belakang mungkin dah ada sakit-sakit kronik lah tapi lately ni kita pun dah dengar yang yang tak ada sakit kronik pun ada yang yang meninggal hmm. so Dr. Boleh share sikit tak macam mana proses tu berlaku Okay. So perkara pertama bila apa ni virus ni dia masuk ya jadi kita dah kita dah kenafaside melalui itulah sama ada hidung hmm. mata atau mulut so bila dia masuk ke sistem pernafasan um, nanti dia akan benda pertama virus atau any kind of um, pathogen ataupun apa ni kuman hmm. dia akan cuba untuk replicate lah dia nak membiak dulu itu benda pertama ya, dia buat hmm. ha, so macam virus ni dia masuk saja dia akan cari sel-sel yang dia boleh attack. Satu virus ni uh, yang yang bezanya dengan bakteria lah, uh, dia membiak dengan cara dia hijack satu host sel ataupun perumah. Dia tak boleh hidup, dia tak boleh nak replicate uh, dengan sendirinya. Kalau macam bakteria dia boleh daripada satu unit, dia boleh pecah dari dua. So dia gunakanlah nanti nutrien apa yang ada dalam badan manusia nanti okay. dia gunakan untuk dia pecah, dia pecah dia pecah. Tapi virus ni dia masuk dalam badan manusia, dia akan pergi ke sel mana-mana sel yang sesuai lah. Contoh dalam keadaan ni coronavirus untuk covid ni dia akan cari sel dalam sistem pernafasan. dan cara untuk dia masuk ialah dia ada reseptor. Reseptor ni adalah spike tu. ataupun apa ni kalau anda pernah tengok gambar coronavirus dia bentuk macam cacak kat luar tu. So dia ada fungsi lah. So crown tu adalah nama yang diberikan. Ataupun dalam bahasa latin ialah Corona. So That's why dia bagi nama Coronavirus lah. Corona. Sebab crown tu lah? Sebab crown tu. Crown tu bahasa inggerisnya. Sebab bentuk dia macam tu. Atau makota. Dalam bahasa latin, biasa medical term ni dia memang guna latin words. Macam atherosclerosis, athero tu apa. So mostly latin word. So dibagi nama corona ni sebabkan bentuk dia bila tengok anda elektron mikroskop dia macam mahkota atau macam crown so dia bagilah nama corona virus. So okay. function corona ni atau function apa ni mahkota ni dia adalah sebagai penghubung untuk dia nak masuk ke dalam sel dalam sistem pernafasan. Okay. So nanti spike ni Um, kita punya sel ni dia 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 ada cara untuk benarkan apa apa benda luar atau benda asing masuk. masuk. Hmm. Tapi sekarang ni bijaknya coronavirus ni dia punya spike protein tu dia ada sesuai nak masuk ke sel sistem nafasan sebab hmm. sistem kita ada satu reseptor yang dia panggil ACE2 reseptor. Okay. So ACE2 reseptor ni dia dia macam uh, dia dia, so, dia macam kunci ada uh, link. So dia hmm. macam kunci hmm. dengan mangga lah. So kuncinya ialah spike tadi, mangga tu ialah reseptor tadi Dia akan bertemu, dia buka tu So nanti sel kita dia bawa masuk virus tu ke dalam So bila dia dah masuk dalam tu, macam cerita apa, Trojan horse tu Dia keluarkan dia punya uh, RNA iaitu Dia hijack lah ni hijack Dia hijack yes, dia hijack mm -hmm. dia perdaya kita boleh kata dia Dia tonggang kita punya mm -hmm. sel lah uh, mm -hmm. untuk apa Uh, dia punya genetik tu ini inerti dia akan boleh hijack pula lagi uh, kilang pembuatan protein dalam sel kita sepatutnya kilang okay. ni buat buat uh, protein apa semua tu untuk badan kita so okay. daripada DNA kita ada DNA mm -hmm. kan DNA ni mm -hmm. akan hasilkan coding lah coding tu messenger RNA ataupun mRNA coding ni akan dibaca oleh ribosom iaitu kilang penghasilan protein dan daripada situ dia akan hasilkan Amino acid dan panjang-panjang nanti dia jadi protein lah okay. untuk apa-apa sahaja dalam badan kita. Tapi sekarang ni, bila dia hijack tadi RNA tu, dia pergi masuk dekat dalam ribosome kita. Ribosome tu buat, buat protein untuk struktur si virus tadi. Yeah. Jadi oh. sekarang ni, dia dah hasilkan. So, dia beri satu tadi virus. Dia dah jadi dua. Lepas tu dia akan baca lagi, jadi tiga dan banyak. So, akhirnya bila dah banyak sangat virus, sel kita pecah dia burst dia apoptosis ataupun cell death dia mati virus tu pergi pula sel lain konsep yang sama kunci dengan mangga dekat sel lain berulang berulang so bayangkan banyak sel yang mati lepas tu akan berlaku inflammation inflammation ni adalah sistem body kita react lah itu yang menyebabkan nanti inflammation sebenarnya keradangan itu yang menyebabkan nanti apa sakit tekak batuk dan sekiranya ia berlaku di lower respiratory system di dalam apa ni kita punya paru paru dia akan boleh menyebabkan keadaan teruk ialah nanti um, dia sesak nafas kurang oksigen dan ini boleh affect banyak-banyak tempat dan akhirnya nanti boleh menyebabkan uh, kematian itu paling teruk sekali dah that's why kenapa orang yang immunocompromised ataupun orang yang um, apa ni dia punya antibody apa body tak cukup tak kuat dia punya immune system tak boleh nak cepat, boleh menyebabkan kematian. Disebabkan body tak sempat nak create antibody. So tadi bila dah berlaku tadi dah ada jangkitan, okay. body akhirnya dia akan kita punya sistem imun sistem kita dia akan start create antibody untuk lawan Ni lawan. virus tu. Itu sebab hmm. dah kita nampak orang dah sihat semua kan, orang pun dah sihat. Sebabkan orang tu maknanya body dia sempat lah dalam keadaan virus tu pun Mereka tengah ke. cuba untuk replicate kita sempat tapi orang ni perlu ada antibodi yang sistem yang kuat tapi malangnya orang yang immunocompromised ataupun orang tua dan selalunya ada penyakit-penyakit yeah. lain kebanyakan dah ada hypertension ada diabetes. apa darah tinggi ada diabetik dia uh -huh. tendency higher untuk diajakit uh -huh. dan sistem badan kalah untuk untuk lawan, lawan. virus tersebut so itu itu yang terjadilah So, maknanya uh, langkah awal untuk mengelakkan virus ni terus merebak Salah satunya adalah kena cepat-cepat dapat rawatan lah Apabila kita dah ada simptom tu kan, mana tak boleh nak biarlah yeah. Betul mm. tak? Betul? betul Ok, yes, yes. doktor sebut tadi berkenaan dengan antibody kan Mungkin ada orang uh, antibody dia bagus, kuat untuk melawan So, ada orang yang mungkin antibody dia lemah Bagi kita yang sekarang ni contohnya yang kitalah yang mungkin tak tak alhamdulillah yang tak kena ni. So, hmm apa uh, nasihat doktor yang boleh doktor sampaikan? Contohnya dari segi pemakanan ke ataupun dari segi suplemen hmm. ke yang hmm. boleh sedikit sebanyak membantu supaya antibodi kita ni uh, uh, meningkat. Uh. Uh, tentang pemakanan basically untuk pastikan kita apa uh, hmm. sihat. Just follow ni lah recommendation KKM dan sebagainya tentang pemakanan yang sihat. Makan full of food or of vitamins. Um, saya jenis bukan orang yang apa um, sarankan sangat suplemen lah. Sebab yeah. saya lebih kepada um, apa ni? Body kita boleh cukup untuk ambil Kering. makanan melalui hmm. makanan yang seimbang. Ha. Hmm. Too much extra supplements. Uh, for example too much vitamin C actually it doesn't it dia akan kita kencing keluar flash lah. depan, kita akan flush uh, lah. out mm -hmm. uh, melainkan atas consultation uh, daripada doktor doktor minta mm -hmm. mungkin badan dia tak cukup untuk absorb the supplement uh, so mm -hmm. dia perlukan sekiranya mm -hmm. tidak makan makanan sihat uh, ikan yang secukupnya follow apa suku-suku separuh uh, perbanyakkan exercise jangan uh, merokok dan ambil alkohol um apa ni jaga uh, pemakanan yang seimbang ambil banyak fruits vegetables um apa ni good uh, fat dan sebagainya insyaallah badan kita terjagalah Melainkan anda perlu untuk suplemen uh, boleh mm -hmm. ambil suplemen uh, so sebenarnya okay. macam lebih jimat untuk ambil tu uh, so itu cara sekiranya nak cakap tentang uh, antibody production dan sebagainya um, ataupun kesihatan badan tapi dalam keadaan sekarang ni uh, sebenarnya yang, yang paling utama juga ialah kita dalam keadaan pandemik, ialah kita kena pastikan kita tidak keluar stay safe, stay at home, kita pastikan pembasuhan tangan sebab walaupun body kita dalam keadaan bila dah terjangkit tu kita takut, kita pun tak sure, kita ingat kita rasa dah sihat right. sebab orang kononnya dia adalah orang yang atlet ke apa tapi hmm. sometimes kita tak tahu ada certain other things yang boleh menyebabkan kita Kalah dengan Alah, virus kasih. tu. Uh, so okay. disebabkan tu, yang utama juga pastikan sentiasa basuh tangan, sentiasa jaga jarak. Uh, itu juga sangat utama. Uh, sebelum penuh, bukan sebelumnya Raina. Bersama-sama lah. Bersama It comes together. So dua-dua uh, perlu perlu juga. okey doktor. Uh berkenaan dengan uh, tadi untuk mengelakkan menerima berjangkit yang pertamanya adalah social distancing lah hmm. uh, penjarakan okay. Uh, penjarakan sosial. Yang keduanya maknanya doktor bagi tahu tadi maknanya kena selalu cuci tangan dan sebagainya. Okey. Saya bagi satu keadaan doktor. Contoh eh. Contoh. Uh, katakanlah eh. Kita uh, sebab musim PKP ni still lagi kita boleh keluar nak cari barang dapur dan sebagainya. Ya mungkin juga kita akan terdedah. Contohnya bila kita keluar tu, mungkin kita ada sentuh something dekat pasar raya ke dan sebagainya. Ni yang menyebabkan kita mungkin orang uh, kata pembawa. Dan bila kita balik rumah, contohnya kita ambil sanitizer, kita basuh dan sebagainya. So uh, adakah apabila proses uh, bila kita pembawa ni, kita kita cuci dengan sanitizer sebab sebelum tu mungkin ada virus, ada kuman. So macam mana dia boleh mati dan adakah uh, virus ni uh, bila kita cuci dengan sanitizer tu dia meninggalkan bangkai dan sebagainya dia boleh hidup balik selepas tu ke? Uh, hmm. macam mana doktor? Hmm. Okay. so bila kita mati tu. Ah uh, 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 bila kita katalah balik tersentuh kan. So kita balik ke rumah sama ada kita gunakan sanitizer daripada luar lagi, kita dah pakai alcohol base tu kan sanitizer 70% dia akan hancurkan dan matikkanlah so virus tu dan dia punya ha. apa keperluan untuk virus tu dia become virulent ataupun dia uh, boleh infective akan hilang so maknanya dia dah mati dia mati oh. dia tak dia inactivated dan uh, dia akan tak adalah di di tangan kita so insyaallah akan selamat so uh, dua cara sama ada dengan sanitizer ethanol tu ataupun dengan membasuh tangan menggunakan sabun yang apa-apa jenis sahaja sabun yang penting dia, main dia main adalah sup ya, soap hmm. tapi yang penting dia 20 30 uh, second tu 30 minit ha, lah timing kan? timing 20, tu penting saat dia? timing tu sangat penting uh, ha. sebab ha. kalau kita gunakan um, sabun dia cara dia berbeza sikit lah sebab sabun ni uh, dia akan disintegrate the fat so, pada permukaan okay. virus dia terdiri pada lipid bilayer dia macam kumpulan uh, lemak lah So lemak. konsep lemak ni bila sabun dia akan tarik dat lemak tu, dia akan pecah. Maknanya hmm. viral RNA dia pun akan keluar dan kira dia tak dia tak jadi virulent. So cumanya perlukan a proper a uh, mechanical Tanya movement itu. lah maksudnya rubbing ha, rubbing. Mm -hmm. So saya rasa konsep macam kita membasuh pinggan kan kita guna sabun sebabkan ada lemak-lemak kan ada minyak dan sebagainya is a component mm -hmm. of lemak but in a liquid form So the reason kita that mechanical scrubbing is due to tu lah nak hancurkan yeah. dan nak dia nak buang, dia klumped together dan dia dibasuh oleh air, dia akan hilang. So, um, kita insyaAllah boleh yakin bahawa dengan cuci tangan dengan betul, sanitizer pun sama kena cuci dengan betul, dia akan boleh hilang. Dan ethanol the reason is because dia akan evaporate. Hmm. Um, tetapi sekiranya ada sumber air, sebenarnya yang lebih sustainable dan lebih bagus juga ialah menggunakan air dan sabun 20 second. Ah. So kalau tak ada so sebenarnya kalau kat rumah kalau ada sanitizer dengan sabun better ambil sabun. sabun. Satu sebab sanitizer adalah susah nak dapat. So sanitizer uh -huh. ni simpan untuk kalau keluar baru kita guna sebab kan tak ada air. Tapi jika ada air je please gunalah yeah. sabun. Dia insya-Allah akan akan sangat bagus. Cuma uh -huh. kalau tak 20 saat tu tak cuci dengan baik itu akan ada possibility uh, akan tak efficient lah tak efficient hmm. lah. so S maknanya tak perlulah kita panik nak beli sanitizer berdozen dozi kat rumah tak perlu dah eh semestinya tak perlu so <laughs> simpan save yang tu simpan untuk keluar je so <laughs> uh, <laughs> uh, macam case pernah tengok kan orang kata viral terbakar <laughs> dekat dapur so Sebenarnya in the first place kenapa dia perlu pakai sanitizer dalam rumah lah, melainkan dia nak jimat yeah. air dan sebagainya kita tak boleh yeah. nak lah. tapi uh -huh. sekiranya rumah ada plenty of water malah air pun dah murah please uh -huh. use the soap is cheaper dan it is effectively uh, effectively works malah ada uh, mazhab-mazhab okay. saintis yang katakan dia lebih baik daripada sanitizer kalau pakai sabun uh. so ada juga yang kajian kata so guna sabun sekiranya di rumah Hmm. So, sabun tak tak semestinya macam detol tak semestinya lah. Any sabun boleh. Sabun boleh. Hmm. Terima kasih doktor. Okey. Untuk seterusnya doktor. Uh, baru ni saya ada terbaca lah tentang uh, blood transfusion lah, Ataupun pemindahan darah daripada uh, orang yang dah pulih. Kan? Hmm. Yang mampu untuk merawat bagi orang yang masih lagi dalam rawatan. Okay. Boleh doktor terang tak saya? Sebenarnya memang soalan tu lama dah nak tanya. Mm. Okay, macam <laughs> okay, mana doktor? Okey, so uh, pertama sekali konsep mungkin kita relate balik konsep awal tu. Uh, okay. Bila virus dah serang, body akan cuba hasilkan antibody lah. Okay, dan uh, maknanya nanti orang yang sihat ialah yang bila antibody dia dah cukup untuk musnahkan all the virus, so body dia dah ada antibody. Mm. Um, dan kita perlu ingat bahawa Antibody yang diproduce tu adalah memang spesifik untuk virus tu. Okey, inilah mengapa vaksin sangat penting. Cuma dalam kes ni, kita perlu tahu um, cara management untuk kes-kes begini untuk viral infection ni, dia ada dua. Satu ialah kita boleh kata treatment ataupun rawatan kepada orang yang dah sakit. Satu lagi ialah prevention. Okey, prevention maknanya orang sihat kita tak nak terjangkit langsung. So prevention yang sekarang ni kita tengah buat pun prevention lah. Tapi satu lagi prevention yang kita lebih gemar ialah vaccination. Kenapa? Bila ada vaksin, nanti one day kita bolehlah keluar dan sebagainya bekerja. Sebab apa vaccination ni? How does it work? Ialah kita gunakan dalam vaksin, dia akan gunakan a part of virus yang sama ada dia adalah weakened atau virus yang dilemahkan dan digunakan dalam kuantiti yang sangat kecil ataupun uh, apa ni and an inactivated virus yang dah dimatikan dia gunakan hmm. juga um, okay. ataupun a part of the virus dia guna masukkan vaksin dalam dalam formulation yang sesuai inject kepada manusia body akan create antibody khusus oh. untuk vaksin tersebut uh, sistem badan kita ni dia ada memory dia macam apa ni macam mana contoh macam uh, bawa, tentera apa tentera ha, dia macam dia macam tentera kata tentera kita sekarang macam dulu pernah lah kes okay, so orang kata tentera ni dia buat apa bila tak ada serangan apa kan kan kalau kita pernah tengok dia orang ni uh, buat condition macam katalah terrorist attack macam mana dia buat supaya dia sesuai the let's say the weapon the skill the strategy towards that particular enemy so but vaccine happens also like that kita ambil sikit daripada virus tu dalam keadaan yang sesuai, body akan belajar untuk create antibody lawan. yang sesuai untuk lawan tu. Hmm. So antibody tu dia memang tailored untuk itu. Uh, hmm. So cumanya uh, dalam keadaan biasa maknanya macam sekarang ni kalau orang tu dah kena, body kita tak takut-takut kalau dia immunocompromised dia tak sempat nak serang, uh, dia tak sempat nak create antibody, dia dah dia diserang. Vaksin okay. berlaku dengan kalau terkawal body terseranglah uh, uh, seranganlah so, okay. antibodi. Jadi right. antibodi ni adalah dia ada memory. So nanti mm. bila berlaku katalah kita dah red body kita dah ada, one day bila kena serang kat luar badan kita dah hasil. Okey, dalam kes tadi, uh, boleh ke orang yang dah ada anti, dah dah sihat kita mm -hmm. guna darah dia. Okey. Mm. Sebab sekarang ni darah dalam darah dia dia dah ada antibodi memori, memori, memori tu memori tu memory tu ah dia dah memori so, Sebenarnya dalam dalam badan dia dia boleh guna so apa dipanggil dia panggil sebagai convalescent uh, plasma therapy iaitu kita ambil plasma daripada uh, apa ni blood orang yang sihat yang mengandungi antibodi tadi kita bagi kepada orang yang uh, critically ill lah okey di China dah start guna Uh, di US pun dah start guna di Malaysia tak silap saya hari tu KKM dia dia mention dia akan cuba yeah. cumanya a uh, ini adalah dalam investigational period uh, fasa yeah. iaitu dia masih dalam cuba sebab efficacy dia kita tak sure sebab uh, tak surelah berapa banyak dos plasma yang diperlukan mm -hmm. uh, dan sekiranya dalam uh, plasma yang kita ambil tu ada banyak atau tidak uh, plasma mm. ni ialah komponen dalam darahlah so dalam cold blood kita Um, dia warna merah kan tapi sebenarnya kita yeah. boleh kita ada teknologi untuk filter mm -hmm. untuk ambil hanya the plasma plasma will be the liquid form of the blood warnanya akan kuning dan di situ contain all the um, antibodies and uh, protein uh, hormone uh, yang mana mm -hmm. bila kita pergi ke apa makmal darah dia boleh separate uh, ada satu mesin yang boleh dia darah dia akan filter dia akan ambil plasma saja sel uh, darah merah Bantu. dimasuk Bantu. balik dalam badan sel darah okay. merah tu masuk balik dalam badan kita so plasma tu saja diambil. dan plasma ni lah um, dia boleh digunakan kalau dah petang daripada orang yang dah sihat dia boleh rawat dia dia untuk yang orang yang masih yang, lagi sakit uh, yang masih lagi sakit dalam rawatan. so di China mereka dah cuba uh, cumanya siapa yang boleh digunakan mostly dia selalu hmm. ambil orang yang dah teruk yang dah teruk lah untuk, untuk hmm. uh, rawat menggunakan cara tu so kalau soalan tadi okay. boleh ke uh, dah di China dah boleh Efikasi itu masih dalam dia punya pemantauan lah. Ha. Okey. Doktor, saya terdengar tadi perkataan vaksin. Dan okay. saya yakin ramai yang yang masih uh, apa ni confuse. Apa itu vaksin? Apa hmm. itu antiviral? Apa oh, itu okay. antibiotik? So tiga benda okay. ni kadang-kadang saya rasa macam sama je. Vaksin, antibiotik, okay. apa antibiotik, antiviral ni. Okey. So uh, vaksin mungkin tadi saya dah introduce sikit introduce sikit vaksin ni so, vaksin. dia adalah um, more to preventive lah maksudnya vaksin yeah. tu ialah datang daripada tadi yang saya sebut tadi virus tu hmm. sama ada dia inactivated dia weaken or a, a, a part of it hmm. masuk dalam tubuh manusia our body creates the antibody Okay, so vaksin ialah itu so vaksin ialah yang tadi itulah antiviral hmm. ialah uh, drug yang melawan terus uh, okay. virus itu. Okay, Dan antiviral uh, cara cara dia quite similar to antibiotic. Okay, Jadi antiviral ni contoh macam sekarang ni um, kalau pernah dengar KKM, itu kita punya ketua pengarah kan, dia ada mention hmm. um WHO telah memilih Malaysia untuk run atau test um, apa ni drug yang dinamakan sebagai uh, Ramsi apa Remdesivir. Remdesivir hmm chloroquine ada ni a few lah chloroquine. Mm -hmm. So rem, Remdesivir ni adalah satu drug yang antiviral yang sebelum ni digunakan untuk Ebola. Ah. Uh, Ebola also is a is a type of virus RNA virus. Uh, so apa dia buat ialah dia antiviral ni dia akan cara dia mengalahkan virus ialah dia pergi serang untuk inhibit proses replication virus tu. So bila dia serang target pada virus dia akan tak boleh nak replicate lah. So akhirnya dia tak boleh nak replicate dalam badan. So uh, itu adalah antiviral. Antibiotic pun konsep macam antiviral, dia menyerang direct kepada bakteria. Ah uh, tu beza dia. So antibi hmm. antibiotic adalah bakteria. Contohnya macam uh, penicillin. Uh, penicillin ialah salah satu hmm. antibiotik. Cara dia serang pula ialah macam mana? Dia akan serang cell wall ataupun dinding bakteria tu. Jenis bakteria ni dia ada peptidoglycan adalah satu komponen. Bila ada je penicillin, dalam penicillin ni ada satu komponen yang dinamakan beta lactam. Beta lactam ni dia boleh menyebabkan apa ni dinding sel tu dia akan tak tak kuat, tak kukuh dan akhirnya uh -huh. macam tadi saya pernah sebut bakteria sepatutnya dia replicate jadi dua, dia tak ada dinding sel dan dia boleh mati. so uh -huh. dia menyerang kepada bakteria. So antiviral antibiotik akan berbeza-beza cara menyerang tapi dia akan serang kepada virus tu. Vaksin ialah kita menggunakan virus tersebut dalam keadaan yang selamat, dos yang betul untuk oh, train okay. ataupun ajar badan kita menghasilkan antibiotik untuk antibiotik. Hmm. serang hmm. virus. Yes, virus. Hmm. So tu cara dia di lain, lain lah cara dia. Oh, okay clear doktor. Okey doktor. Ah, uh, ada lebih kurang nama di 10 minit lagi. dekat live chat ni ada beberapa uh, sahabat kita tanyalah. Ah uh, dia kata uh, doktor some saying it is bio warfare. Yeah. This virus is a lab origin. Betul ke tak betul ni doktor? Apa pandangan doktor? <laughs> bio betul warfare. Lah, Betullah saya, <laughs> saya tadi saya tadi <laughs> saya <laughs> saya, <laughs> saya <laughs> um There's, uh, saya pun tak berani nak sebut lah sebab there's always a possibility kan yes, Macam lagi-lagi yes, yes. benda ni pun is created Kadang-kadang um, mm -hmm. orang kata this is a geopolitical punya evolvement yes. um, yes. Apa ni US lawan China And then yes. ada konspirasi orang jumpa dalam buku lah dan sebagainya uh -huh, betul. Um, Lepas tu ada juga orang saya baca orang kata uh, The wuhan or the uh, saya saya nampak dia seafood market tu huanan ke saya tak ingat mm -hmm. tapi in wuhan tu is very close to a, a a lab um yang produce and and studies about virus mm -hmm. so saya tak nak uh, kalau boleh saya tak nak comment on mm -hmm. this lah uh, there would be kind of a possibility uh, tapi i don't know At most tapi sekarang yang sahih kita ambil itulah Um, ia datang so, daripada sose dia, lah. dia. Mm -hmm. ha, daripada bets. Malah mm -hmm. tadi mungkin saya tak terlupa nak mention uh, kenapa paper tu dia disregard the possibility that there is a bet in the market because mm -hmm. in December, uh, it is not the times of uh, bets going outside. Uh, mm -hmm. Bet dia tak keluar waktu tu. So dia kata um, kalau orang menjual bets pun dia tak ada. Time tu bet tak keluar. So dia tak jual lah time tu. And then ada a few ada yeah. other arguments lah ha, dalam paper yeah, tu yeah, sendiri. Yeah, ha, walaupun dia dalam, malu, CNN, eh. ha, dalam CNN, kan. dalam CNN ada cakap memang nampak bad. Cuma as I've said earlier, memang origin dia adalah bad um, sebabkan dia punya family itu. Uh, cuma dalam di pasar tu, dalam paper tu dia quote bahawa dia adalah due to intimidirilah. lah. Dia ada second animal yang sebelum sampai kepada mm -hmm. manusia. Ha, sebab mm -hmm. orang nak, orang marah nanti jadi sebab orang kata, oh ni lah Jual lagi uh, kelawar dekat pasar hmm. Cuma kadang-kadang uh, Terpulang pada kita lah kita nak ambil naratif yang mana lah So uh, menjawab soalan tadi Is it a bioaffair? Uh, saya bukan orang yang boleh Ada authority to comment on that lah Itu itu yang saya nak boleh kata lah hmm. Okay Dr uh, Dua tiga hari ni Kita ada dengar pasal Sporadics ni Sporadics maknanya ada uh, Beberapa kes yang bila disiasat memang dia ni memang betul-betul home quarantine dia tak terdedah pada orang lain kan dia tak ada keluar dan sebagainya so at the end dia memang positif covid selepas dah 14 hari pkp Maknanya dah masuk fasa kedua kan baru jumpa kes macam ni apa komen mm -hmm. doktor fasa sporadic so so bila um, first sporadic is a term untuk tunjukkan bahawa dia somehow dia keluar In the sense that kita tak sure dia follow the same transmission yang kita tahulah. Suddenly dia wujud. Kebiasaannya kalau berlaku kita tahu dia sama ada dia follow a few things yang required contohnya mm -hmm. dia ada physical touch, yeah. dia ada kontak rapat, dia ada gejala dan dia duduk serumah dan sebagainya lah. Semua tu seperti kita tahu. Cuma bila orang yang kena tu kita tanya dan sebagainya mm -hmm. dia dah follow all this precaution, dia tidak mm -hmm. ada jumpa orang yang yang ada positif. Mm -hmm. So di mana dia dapat? So mm -hmm. macam ni is tu lah. Um, it shows that most likely dia somehow dia keluar, dia tersentuh um, yeah. permukaan yang ada ke atau somebody mm -hmm. else bawa balik. So mm -hmm. this is the danger yang boleh berlaku in this kind mm -hmm. of pandemic. Kita yeah. dah tak tahu uh, Sekiranya kita membawa dia pulang. So and once sporadic berlaku, it's very dangerous. Mm -hmm. And the way kita mm -hmm. boleh prevent it from happening is by fulfilling the recommendation of KKM. Yeah. Memang kalau boleh memang jangan keluar. Cuma di Malaysia mm -hmm. kita masih belum total lockdown kan? Mm -hmm. Yang terbaik sebenarnya finally is total lockdown lah. Cuma yeah. uh, in terms of sustainability tak bagus lah sebab kita lihat secara keseluruhan kan? Economical yeah. factor. Um, Food security all those lah so mm -hmm. the very best is what has been done mm. in malaysia sekarang ni tu sebenarnya mm. betul tapi nak mengatakan bahawa ini yang kita takut dia sporadic mm. kita dah tak tahu dia kena daripada mana, mana. kita mm. tak datang dari so, daripada betul. mana so mm. macam mana kita nak buat contact tracing kita nak panggil mm. apa nak nak cari tu nak disinfect dekat mana kita nak bersihkan apa so bila jadi begitu kita akan sangat boleh kata tambahkan Iyalah. kerisauan tu lah so Iyalah. jadi apa yang within our power is always basuhkan tangan sangat sebab uh -huh. kita memang kena buat apa yang uh, apa break the chain tu basuh tangan kerap uh -huh. uh, merasakan bahawa entah-entah kat luar rumah ni macam mana yeah. tadi ada orang hantar makanan ke kan makanan ke. Ha, dia so, ada so, so just balik basuh tangan tak ada masalah Shopee ke <laughs> Ah, so <laughs> saya rasa kalau kita just pasu tangan selalu dia tak ada masalah insyaallah. Air pun tak mahal mana dan cubalah uh, stay at home tu walaupun is very difficult tapi that is the most effective way and most somehow mur boleh kata murah lah even tu tak dapat gaji ke apa itu panjang cerita tak lah. ya, tapi ya. yang kita boleh buat lah insyaAllah hmm. Okay so panjang lebar eh hari ni doktor berkongsi tentang seus masa kita lain coronavirus dan saya rasa itu saja soalan daripada saya dan juga kawan-kawan dekat live chat uh, YouTube channel ni dan uh, sekali lagi saya uh, nak ucap terima kasihlah pada Dr. Muhammad Ashraf di atas uh, masa yang diluangkan sebab uh, walaupun doktor orang kata uh, perintah kawalan pergerakan ni rasanya dalam rumah dia dia tak tak kena kawalan pergerakan ni memang dia <laughs> ada benda je dia akan buat ni. <laughs> <laughs> kan betul betul. Kadang-kadang kena apa? Ya ah student dan sebagainya kan. Jadi banyak juga kena fikir apa input yang nak bagi pada student kan sepanjang cuti dan hujung lagi mungkin ada pengumuman daripada uh, PM kita kan tentang uh, mungkin fasa seterusnya kalau kita tengok sekarang ni masih lagi tak menunjukkan trend menurun secara mendadak yes. lah. Dan mungkin kena ada lagi lah a few period yang yang uh, mungkin akan membantu untuk break break the the chain. Uh, betul tak? Mm. Tu, eh? Okay. Betul, uh, Okay, so terima kasih lagi sekali kepada kawan-kawan dekat YouTube channel uh, kerana sudi luangkan masa uh, bersama dengan kita pada petang ni. Uh, dan agak special lah eh tetamu kita ni adalah seorang yang kata sangat uh, banyak ilmu dia lah tentang penyakit-penyakit uh, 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 yang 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 ada lah. Okey, uh, doktor sebelum kita akhiri, hmm, saya rasa nak ambil gambar dulu, nak screenshot dulu dekat ni. Hmm, okay. uh, sebagai kenang-kenangan. Okey. Alright. Sekejap ya, eh, saya selesai dulu. Okey. So terima kasih banyak doktor eh. Okay. So uh, saya doakan uh, doktor dan keluarga sihat sepanjang PKP ni cuma kita sama-sama lah eh. Semoga dijauhkan segala uh, bahaya uh, terutama ni COVID-19 ni dan kita me mengharapkan eh kepada semua rakyat Malaysia untuk patuh dengan arahan KKM. So elakkanlah keluar sekiranya tiada urusan penting dan kita kalau boleh uh, kata apa kita rancanglah eh supaya kita tak taklah terlalu kerap kita ada uh, contact dengan dengan pihak, pihak dua dan kalau boleh masak tu lagi baik doktor betul kan? masak sendiri betul. lagi baik, betul. baik betul. kan untuk mengelakkan hmm. uh, contact ni okey doktor saya rasa itu saja uh, insyaallah kepada yang mungkin bertanya selepas ni kita saya akan reply lah saya akan reply uh, dalam uh, live chat Okey. Itu saja doktor. Terima kasih banyak. Okey. Okey, terima kasih banyak. Eh? Okey. Baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum.